nama Suhaimi Tula, seperti tertulis betul lah tu. Tula ni pun dulu tak ada ni. Daripada kecil-kecil memang tak ada perkataan Tula ni, aku je seorang ada. Pameran pertama masa dekat dekat ni lah, dekat UiTM lah. Sebab UiTM dulu dia tak ramai. Yalah, bila ada pameran dulu, Balai Seni Lukis Negara dekat Hotel Majesty tu, dia memang selalu buat. Every year dia ada pameran terbuka, which is dia terbuka betul. Sebab tu kalau nak jadi artis, nak ni orang muda macam kamu semua kan, kena belajar suka buat. Narsisis lah. Memang you have to get involved. Memang suka walaupun benda kecil-kecil kan. Aku tak agree satu. Bila kau sendiri dah touch on, kau pun tak akan buat aku. Masa saya kat Asin pun, kalau cakap sedap Cik Suhaimi tolak kan, attitude ni lah yang paling popular sekali. Attitude macam Cik Suhaimi suka macam dah siap, Cik Suhaimi rasa tak puas hati, Suhaimi boleh padam penting. Itu memang ya, macam tu je kan. Jadi itu perfectionnya Cik Suhaimi dalam karya popular gila. Walaupun saya pun saya tak pernah jumpa pun Cik Suhaimi, tapi cerita pasal tu dia bukan, dia bukanlah perfection what is it, tapi aku rasa nak bagi kita syok, syok tu tak ada. Tu je.